alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yang zubani tu cina. English. Coffee. Bahasa Indonesia. Rakyat Malaysia. Ijen. Urdu. Urdu tu aja. Orang tu sih dua sih dibawa tu. Ani, ada nama ada dekana. Ada tu sih dibawa. Orang ada kibla. Kibla. Kibla sempat yang jis taraf ham namaz perhati. Yang kibla jis taraf ham namaz perhati. Kibla kawah ki taraf poti. Ham ye suraj ke tulu hone aur ghurub hone. Namaz ke baad ham dua mangte hain. Jisme ham Allah se wo mang ruku. रुकु के दौरान हम घुटनों को छूते हैं और अपनी कमर को सीधा रखते हैं। हम तीन बार सुभान रब्बी अल अजीम मेरा रब पाक सूरतुल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बार बार जैसे लगे ना ये तो ना ये तो नहीं है ये तो अकबर नमस्कार। चला तो बंद है।